Hai semua, assalamualaikum and welcome back to my channel. So untuk video kali ni Syakir My Game Space Story. So yang ada dekat sini Harimau Kecil, Abbas, Ezani, Asif, Mu Gamer. So Syakir dengan fan-fan Syakir ni akan pergi ke angkasa lepas lah. Sebelum video ni start, jangan lupa tekan like, share dan subscribe. Enjoy my video. Stromono Station, okay. Inilah dia Stromono Station. Dengan cerita ada satu makhluk asing ni diserang Stromono Station. So Syakir nak pergi siasat lah. Kenapa ni? Kita dekat dalam roket. Duduk tempat masing-masing. Bukan gempa bumi. Ini kita dalam roket. Astaghfirullahalazim. Harimau. Harimau ke? Kejap. Betul harimau. Okey. Aku dari Indonesia. Wah. Saya dari Malaysia. Duduk tempat masing-masing. Objek ini stay in your seat. Duduk. Duduk mati eh. Kalau tak duduk mati eh. Kalau tak duduk mati. Padam muka. Siapa suruh tak duduk? Harimau. Syakir dah cakap duduk. Ikut objektif. Okay. Jom semua ikut Syakir. Jom. Ikut Syakir cepat. Siapa mati tu? Nasiblah siapa yang mati tu. Kan Syakir. Boleh revive. Abang Syakir pernah main eh? Mana pernah? Ikut objektif lah. Apalah. Wah, gelap betul muka Syakir. Okay. Jangan. Macam tahu je. Mana ada. Where's that? Apa yang dah berlaku? Lara? Siapa Lara? Oh, Sister Tromono eh. Okay. Oh no! How are you going to get back to betul lah bumi. Objective exit the compression chamber. So kat mana? Oh, kat atas ni eh? Okay. Jadi dia naik atas ni, tak sempat naik tangga lagi. Tak apa. Wow, it's the place. It's a really big loop. All this. Abbas. Abbas cakap apa ni, Abbas? Abbas cakap apa ni? Kenapa ni? I experienced a small system error. And I knew you had to fix. Ini, Lara kena hack ke? This on the screen with apple color. Kena tengok screen. Kena ubahkan color ni. So maksudnya kita kena ubahkan color merah ni lah. Okay. Jom kita ubah color merah guys. Kita kena ubah ni benda ni color merah. Cepat ubah color merah. Kau jangan duduk saja boleh? Abbas. Jangan duduk saja. Buat ni jadi color merah. Ini yang Syakir tak suka ni. Kalau Moon Gamer tengok. Moon Gamer. Jangan duduk saja. Kalau tak nak mati. Itu dia. I don't understand your question. The Stromono has no crew member. Wah, ini betul-betul macam kat galaksi je ni. Bahasa apa ni? Bahasa apa ni? Tahu kak? Macam gamer. Tapi tak apa. Apa sah wayar-wayar ni? Apa dah berlaku dekat stesen Stromono ni? Larang memory. Wish. Wayar dia. Wayar Swiss tamu dia rosak. Obi. Yang ni korang kena hati-hatilah. You add the panel on the wall. Lara memory bank is destroyed. Si Syakir cakap korang kena berhati-hati tau. That explain why your Lara can remember the clue or what happened here. Korang kena hati-hati ya. Ini mesti kerja Elia ni. Member-member dekat Stromono ni apa jadi? Adakah dia orang selamat? Tapi Syakir dengar kawan-kawan Syakir akan cuba siasat. Get across the hallway. Jangan kena wayar ke? Okey. Korang tunggu Syakir. Dia bagi masa 20 saat. Kena hati-hati ni. Jangan sampai terpijak wayar ni. Wayar ni berbahaya. Okey, yes. Nasib baik korang semua selamat.
Tadi yang tertinggal eh. Okey. Uyo, cantiknya galaxy. Please wait what I bring down to elevator. Well, wait for the elevator. Kena tunggu lift. Wah, ada apple. Look apple. Macam sedap nak makan lah. Tapi macam mana? Macam mana nak makan? Saya tak boleh makan je. Tapi tak apalah. Eh, ada pintu terbuka. Jom, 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 jom. Oh, inilah lift. Okay, okay, okay. Nih, masuk, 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 masuk. Main. Cakit rekod kan? Yo, cakit rekod. Eh, cepatlah. Masuk main game lah. Ah, main pula dah. Okay. Eh, siapa mati tu? Siapa mati tu? Kan dah cakap, jangan mati. Kalau korang tak nak mati, korang kena ikut objektif dekat tepi ni. Kalau korang tak nak mati, kena ikut, okay? B2. Okay, cucu. Buka. Hello? Kru semua? Hello? Assalamualaikum. Kru. Apa ni blast tu? Okay, dah buka dah. Okay. Eh, kenapa gelap ni? Eh. Kenapa gelap? Weh. Eh, what? What? Weh. Semua kru kat sini dah mati. Eh, apa sudah jati ni? Awak. Eh. Apa sudah jati ni, weh? Oh no, ada silent. Aduh. Weh, apa sudah jadi ni? This is the remote shutter system. Okay. So, esok kita... The controller let you fly shuttle back as if you were sitting in it. Only one person can operate the shuttle control and just sit in the seat. The remote system is turned by Punido on this level. Okay, so then you will be able to fly the shuttle back to the station, getting a go back to it. Jap. Mau gamer? Alamak. Oh no. Benda ni dah kena hack. Benda ni dah jadi merah. Bukan tadi biru ke? Error system jauh-jauh rosak. Okay, so dia bagi dia throwback balik apa sudah jadi kat sini. Okay. Dia kena discover. Okay, clue dia dah jumpa telur. Oh, ini telur mak lasing eh? Tapi kenapa telur dia macam ubi kayu? Kru ni boleh pula main dengan alien kecil tu. Oh, bila dia dah besar, dia serang semua kru kat sini. Wish. Dia serang. Tapi kru ni juga yang tolong selamatkan dia. Selamatkan kan tolong jumpakan. Oh, ni semua kerja alien lah ni. Siapa kru semua ni mati je. Wish. Tak boleh jadi ni. Kita kena cari alien tu. Kalau tak lagi teguk di sini. Tapi dah sudah terlambat. Semua kru dah mati. So, sekarang ni apa kita nak buat ni? Saya rasa tak sedap hati. Kan habis kan? Quick, Lara. Shut the blast door. Okey, kerja korang pergi kena tutupkan kena pusingkan biar sampai jam. Pastikan pintu tu tutup. Okey. Okey, jom, let's go. Okey, jom. Okey, jom. Apa satu ni pusing? Okey. Tak, apa satu ni pusing? Okey. Labas. Okey. Eh.
So kita berempat je kat sini. Kita berempat je kat sini. Macam mana boleh tekan saya? Tak boleh. Well, at least wait. Tak baca yang cakap ni. Tak apalah Abbas. Kalau tak boleh tekan pun tak apa. Yang penting pintu ni dah tutup. So sekarang ni apa kita nak buat selepas pintu tutup? Takkanlah kita nak tukul dekat sini selama-lamanya. Ada alien dekat sini ni. Semalam pun dah alien, ada makhluk hitam dah dekat kaki. Sekarang ni alien hitam pula. Find the way out. Oh, kita kena cari jalan keluar. Cari jalan keluar. Mana jalan keluar sebenarnya? Oh, tu. Sini. Jalan keluar dekat sini. Apa hal pula aku mati? Oh, okay. No. Lagi. Weh, sakit seorang weh. Sekejap, apa sudah jadi sebenarnya? Weh. No. Tolong. Buka. Oh. Alhamdulillah, selamat. Wih, kamu sakit. Tidak. Tak, sekarang ni kenapa sakit botak? Sakit botak, guys. Macam mana? Fire extinguisher. Mana nak cari? Kena check nombor. Okey. Okey, check kita cukup 2. Oh, 7 sini, 7. 7 2 7 6. Lagi ni. Sana ada. Oh, sana tak ada. Mana nombor 1 lagi? No. Nombor 1 lagi mana? Wui. Tak ada nombor 1 lagi. No. Okey. Hui, ngam-ngam siut. Wih, ngam-ngam, wih. Aduh, kenapalah macam. Aduh, sakit tak ada gambut, guys. Aduh. Don't you see what this all mean? We'll be hurt by an alien. Wih, sekarang ni sakit sorang-sorang ni. Macam mana ni? Aduh, fan Syakir sudah mati. Dah kena meletup. Tidak. Selamat tinggal fan Syakir. Lepas ni dia tak ada konten dah dengan korang. Tidak. Tapi tak. Yang penting Syakir nak keluar daripada sini. Lara, how can we get out of this station? We need to get out of here before they didn't get to us. There are escape point in battery, but in order to launch them, the self-destruct sequence must be active. You have a 5 minutes to the escape point before the station saves us. I have a lost connection to all door. I cannot launch or open them for you. Mana ni? You have to open the door to the greenhouse. Mana greenhouse? Ni eh? Buka lah! Find a way to battery. Mana battery? Mana ada apa-apa? Ni lah battery kan? Lepas tu kena pusing ni. Habis tu aku kena buat apa? Ha. 5 minutes later. Oh, kena pusing ni ke? Okey. Punyalah Syakir cari. Rupanya kena pusing tu. Tapi betul lah ke tak ada guna-guna Syakir kena tu. Cuma Syakir tekan dia tak bergerak. Ai. Stromono pun ada hutang. Pelik. Mention the detail in the greenhouse. Inilah aliennya. Tapi dah lah sama alien.
macam apa makhluk hitam semalam tu yang Syakir explore satu kampung tu. Tapi mananya? Eh, janganlah bagi gelak-gelak weh. Aku tak nampak mana dia tu sekarang ni. Tu. Ah, tersekat pula dah. Macam mana aku nak? Panjang terpokok. Dia panjang terpokok. Okey. Okey. Eh, bau. Eh, wi no. Wu. Wi. Eh. Aduh, aku nak cakap ke jauh lain. Aku seorang je di sini. Okey, panjang terpokok banget. Eh. Ha, tak dapat takak ke? Oh, tak dapat takak. Oh, nyawa Syakir, nyawanya ikan dah ni. Tak dapat takak ke? Ha? Syakir tak nampak apa-apa. Alien tu dekat bawah Syakir tu. Tak dapat tangkap ke? Ha? Tak dapat tangkap? Kesian. The van will be able to bring you to battery. Okay. Ha, benda tu. Alah. Alien tu ada kat sini. Bismillahirrahmanirrahim. Ya! Dikejar. No. Tolong. No. Hai, dikejar lagi. Ha. Okey. Sebaik. So, be careful the venue when it was. If you choose the one as you. So, okay, tadi kita tak perlu ikut sini, kita ikut straight je. Cepat. Alien tu dah lah. Aish. Boleh tak elak betul alien tadi tu. Okay, jom. Locate the escape pod objective. Astaghfirullahaladzim. Eh. Sampai dah. Okay, dah sampai dah. Tapi cakap mana? You have made it to the escape pod. Escape pod tu is it? Tak apa lah. Mesti kena isi minyak ni. Sebab cuba kau tengok tu. Minyak nak 100. So situ minyak. Kan betul? Betul kan? The escape pod ni to fuel. Refill the escape pod with fuel. Wish, Syakir dah lah sorang-sorang. Takkanlah Syakir kena isi. Wih. Tak cakap banyak. Dah. Aku nak ambil macam mana? Kau ambil daripada ujung. Dah tu aku nak ambil macam mana, wih? Aku nak ambil macam mana? Guys, macam ni masalahnya tak boleh ambil ni, guys. Tak boleh nak ambil, guys. Apa ni? Geramnya aku. Dah mana? Okey. Okey, dah masuk. In order to launch, you must exit the port. Apa hal ni? Tu astaghfirullahaladzim, puzzle ke? Tak pernah saya cuba. Tapi macam senang je ni. Dah senang je. Senang je. Tak ada susah sangat. Take your seat. Aku duduk. Last it in 3, 2, 1. Mana satu? Cepatlah. Janganlah sampai blackout lagi. Apa hal merah ni? Warning. The code was detect in the port 1. Okay. No, Stormono dah meletup. Tapi kawan-kawan Syakir ada kat dalam. Sama tinggal fan-fan Syakir. Depan ni dah tak ada konten lah dengan korang. Bye. Saya sayang korang semua. No.
Sama tinggal. Eh? Siapa pula yang naik? Dekat alien tu pula naik. Okay. Ha? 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 Eh? Tu je ke? Lah? Bad ending ke? Aduh, dah pun bad ending pula dah. Yalah korang, itu sajalah untuk video kali ni. So kalau suka video ni, jangan lupa tinggal like, komen dan subscribe, okay? Bye, assalamualaikum.